Datuk Sani Saleh, pengasas syarikat kumpulan Sani United Berhad, buktikan kekentalan pasti membuahkan kejayaan. Wan Muhammad Sani bin Saleh atau Datuk Sani Saleh berasal dari Terengganu. Selepas tamat tingkatan 5, beliau terus berhijrah ke Kuala Lumpur. Pada awalnya beliau bekerja sebagai pembantu am dengan gaji hanya RM500 di sebuah syarikat perkapalan. Berkat kesungguhannya, beliau diberikan kepercayaan menguruskan tender-tender syarikat tersebut bersama Petronas, Caltex dan Shell. Sewaktu bekerja di situlah beliau cuba menjadi model dan mula berkawan baik dengan Izlan Yusof. Pertama kali beliau menjadi model adalah dalam video klip pelamin Angan Kumusnah, nyanyian Aziz ciptaan Syahri Amri. Selepas itu beliau menceburi peragaan dan lakonan secara sepenuh masa dari 1996 hingga tahun 2000. Pernah berlakon dengan produksi terkenal seperti HVD, Kuasatek Picture, JD Production dan lain-lain. Namun pada tahun 1997, akibat kegawatan ekonomi menyebabkan beliau terpaksa menjual kereta dan barangan peribadinya, beliau hanya mampu membeli motor kapcai Honda C70 bagi memudahkan pergerakan. Tahun 1999, akhirnya tabungannya sudah kering. Sebagai jalan keluar, Sani menubuhkan kumpulan trio yang diberi nama Impression yang dianggotainya Izlan Yusof dan Norman Hakim. Mereka ditolak banyak syarikat tetapi akhirnya Sony Music sanggup menaungi mereka. Impression tidak bertahan lama kerana Norman Hakim mengikat kontrak gerak khas selama 2 tahun dan Izlan Yusof mendapat banyak tawaran berlakon dan ditawarkan sebagai eksekutif di sebuah syarikat produksi Pena Kreatif. Sani kemudiannya berundur dari dunia seni. Pada tahun 2000, beliau menceburi pula pelaburan saham yang diperkenalkan seorang pakar pelaburan saham yang berpengalaman. Beliau sempat menjadi jutawan di usia 24 tahun hasil saham. Namun, akibat peristiwa 9/11, saham jatuh merudum dan beliau hilang segalanya. Terpaksalah beliau menumpang di flat kawannya, Mat Yusri di Kajang. Sehinggalah Bank Berjaya melelong kondominiumnya pada tahun 2002. Hasil lebihan wang lelongan tersebut, beliau pulang ke Kuala Terengganu membuka bengkel kereta bersama adiknya Wan Muhammad Iskandar. Tahun 2003, beliau menubuhkan syarikat Sani United Sendirian Berhad bagi mendapatkan kontrak penyelenggaraan kenderaan syarikat MTD Capital Berhad. Kontrak demi kontrak berjaya dimenanginya kerana komitmen dan pencapaian syarikat beliau diyakini oleh MTD. Lebih 200 kenderaan sebulan berjaya diselenggarakan, bermula dengan pendapatan syarikat hanya RM15,000 sebulan, naik sehingga menjadi RM160,000 sebulan. Beliau kemudiannya menyerahkan pengurusan bengkel kepada adiknya Iskandar kerana mahu fokus mengusahakan bas ekspres. Datuk Sani kemudian berjaya mendapat keyakinan dua orang rakannya untuk menyertai beliau dalam menubuhkan syarikat bas ekspres. Dalam proses mendapatkan lesen bas ekspres, permohonannya telah ditolak berkali-kali hingga rakan-rakan kongsinya menarik diri. Beliau hampir putus asa dan mahu balik ke kampung. Namun beliau terus berusaha dengan melakukan penambahbaikan kertas cadangan bersama rakannya yang bernama Encik Nur Azam. Tetapi hasilnya belum juga nampak. Akhirnya, beliau terpaksa menutup pejabat Sani United di UK Perdana dan memutuskan untuk pulang ke Terengganu. Di hari terakhir operasi Sani United, beliau ternampak sepucuk surat yang meluluskan permohonan lesen Sani United dari Lembaga Perlesenan Kenderaan Perdagangan LPKP. Namun, berita gembira itu hanyalah permulaan untuk cabaran yang lebih berat. Antara perkara yang perlu diharunginya adalah memilih enjin dan chassis bas, pembuat badan bas, kerusi, penyaman udara dan lain-lain. Perlu meyakinkan pula pihak bank yang telah menolak permohonannya berkali-kali. Tetapi akhirnya membuahkan hasil. Cabaran seterusnya adalah untuk mendapatkan kaunter jualan tiket di Hentian Putra. Ketika itu hanya ada 3 kaunter kosong dan terdapat 13 syarikat bas yang sedang bersaing. Setelah melalui mesyuarat yang panjang dan pelbagai bantahan kerana syarikatnya belum mempunyai bas, akhirnya pembentangan beliau mendapat kepercayaan pengarah di BKL bahagian pengangkutan. Cabaran seterusnya adalah untuk mencari deposit 20% bagi membeli bas. Tindakan nekat terpaksa dilakukan Sani dengan membuat perjanjian akan menyerahkan keseluruhan saham syarikatnya kepada pembekal bas sekiranya beliau gagal melunaskan bayaran. Akhirnya, bas sulung Sani Express berjaya dilahirkan. Namun, kegembiraan terpaksa ditangguhkan kerana untuk melihat anak sulung itu berjalan, Sani United terpaksa menjual tiket terlebih dahulu kerana mereka telah kehabisan wang. 7 Januari 2006, Sani mula beroperasi dengan memulakan laluan dari Kuala Lumpur, Kuala Terengganu. Setelah semua usaha gigih tersebut, barulah Sani Express mula dikenali dan dipercayai seluruh negara. Pelbagai anugerah dan pangiktirafan telah diraih
termasuk Darjah Indera Mahkota Pahang DIMP pada 3 Jun 2009 yang membawa gelaran Datuk. Namun, cabaran terhebat yang terpaksa dilaluinya apabila berlaku kemalangan yang mengorbankan 10 orang penumpang pada 26 Disember 2009. Sunny Express hampir gulung tikar, kaunter tiket mereka sepi. Tiada siapa yang berani menaiki bas mereka. Pelbagai usaha dilakukan untuk mengembalikan keyakinan pengguna. Sunny Express memberi sepenuh kerjasama kepada penyiasatan kemalangan. Akhirnya, segala usaha ini membuahkan hasil. Kini, Sunny Express mendapat pengiktirafan 5 bintang dari Myros serta mempunyai 1 juta pelanggan setiap tahun. Dengan bas 2 tingkat yang berteknologi tinggi, Sunny Express merupakan antara pengusaha bas terbesar ke pantai timur dan utara tanah air. Selain Sunny Express, Sunny Hotel Sendirian Berhad juga bernaung di bawah Sunny United Berhad. Hotel 10 tingkat ini terletak di Jalan Putra, Kuala Lumpur dan mempunyai 145 buah bilik. Rangkaian Sunny United juga mempunyai kompleks terminal bas di Klang Central, 2 ruang pejabat dan 7 lot parkir bas. Terbaru, Sunny United sedang mengusahakan Sunny Ferry Sendirian Berhad, perkhidmatan feri laluan Kuala Perlis, Pulau Langkawi yang dijangka akan beroperasi pada tahun 2023. Kisah Datuk Sunny ini sangat memberi inspirasi dan pengajaran bahawa kita tidak boleh berhenti berusaha. Usahakan perkara kita minat dan pakar. Jangan pernah mengalah. Gagal bukanlah satu masalah. Perbaiki usaha dan cuba lagi. Mungkin rezeki bukan di pintu usaha yang pertama. Carilah kawan yang boleh memberi pandangan membina, bukan kawan yang meruntuhkan. Apa yang menarik, kejayaan Datuk Sunny tidak bergantung kepada link ataupun kabel politik. Usahanya genuine dan sangat keras. Benar pepatah Arab, man jadda wajada wa man zara'a hasada. Siapa berusaha berjaya dan siapa yang menanam akan dapat hasilnya. Semoga kisah Sunny ini menjadi pedoman bagi siapa yang sedang berusaha. Usas Pro, pencetus transformasi diri. Assalamualaikum.